Bila dia gerak, I tak sempat makan breakfast you buat tadi. Yalah, aku sedap sangat pergi masak kan. So kalau you masak sedap, maybe I makan lah. Tapi ya. Baby koyak ke tu? Cian dia koyak. You jahilah sendiri. Dah koyak sendiri, jahilah sendiri. Janganlah buang makanan tu. Apa ni? Tak baik membazir lah. At least you bagilah itik makan ke. Kucing ke. Dapat pahala sikit. Tapi nak puji you lah. Yalah. Macam selalunya chef ni ada chef. Masakan Cina, masakan Thai kan. Tapi you lah sikit. You ni chef bagi kucing lah itik lah baby. Hebat. You geram. Kenapa you geram? Jangan macam ni baby. Awak pagi lagi ni. Awak pagi dah pada geram-geram. So hari ni tak masak. I minta teman dengan Cik Kia. Alah. Kita makan apa sikit? Kita makan meletup. Mulut. Letup. Macam kau lah meletup. Amin.